Malam ni Zoo order ABC dengan ABJ. ABC ni untuk Isyad, ABJ untuk Kak Mi. Umi pun order ABC, Abah pun order ABC. Dapat makanan. Anak Umi yang tu snack. Order teh or pink. Tapi sekali. Barang pergi ke barang? Barang tak. Malam ni Zoo makan di Lily Mercy. 7 kilo kebing dek. Kefe di 20 kilo bawah. Oh, 20 kilo. Apa tidur? Jalan nak masuk ke Pasir Panjang. Jika dari simpang sekolah menengah agama tadi. Ini ini dah sampai. Alhamdulillah. Yo, ini nak cukup. Dari sini ke KL tu naik apa? Ini apa ni? Ini tiaw goreng. Tiaw goreng. Syam makan apa Syam? Chicken chop. Hari-hari dah Zoo masak 21 ayam cuk tepung. Oh Isyak sama kat Mi. Kuih tiaw goreng. Ada kot kenapa nak pun 22 10 Malang. Malang ada. Oh. 21 tu ke Minang. Minang ke 10 ada ke? Straight lah. 23 Ogos. Tak ada surai saja. Dapat tiada kau orang esok. Esok. Bang. Esok ya? Esok. Kau sini. Keju kau ni. Bapa keju? Tak ada hashtag kuat je tu. Bismillahirrahmanirrahim. Mula-mula tu Zoo order bihun sup perut. Tak ada perut lah saya cakap. Zoo order tu sebab ada dalam list. Mungkin perut tu kebetulannya tak ada sup babak. Okay, yang ni sup daging. Bihun sup daging. Iham, sedap nasi benda yang? Sedap ni. Sedap lah sebab ayah-ayah. Bihun sup. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Sebab kuah sup tu, sup tulang. Rasanya macam tu lah. Kalau kita order bihun sup ke, masakan sup ke, supnya tu dia ambil sup tulang biasanya. Bismillahirrahmanirrahim.